ramai kita bray. Sini ramai bray. Lihat bray. Oh, sangat ramai. Tempat istirahat untuk wisata bray. Bang, aman bang? Aman bang. Aman kan? Mantap guys. Aman. Ah oke. Okay. Nanti lihat channel YouTube Esdoja. Ah siapa? Apa bang? Ah di belakang punggung. Ah, lah pak bang. Ah, tiap si lukang lagi melempir. Mana dia bang? Ah, kacau. Atu kalau untuk perlengkapan banyak, tapi kalau main melehoi. Iya, ayo kacau. Iya waktu di jam di petang. Hei, bakal ego, Bray. Hah? Kita ke melehoi itu pulang le Bray. Woi, Bray, dah malah, woi, Bray. Hah? Jutawi. Woi, si kau baju taruh ya, dua bukti, Bebe. Datang, Be. Di maju lu nampaknya, haju lah. Jutawi, ya. Maju taruh, ya, nya? Maju taruh, ya, nya? Baju, ya, nya? Kalau nak baju, adik, kalau lu lah. Awak sekali tidur. Haa. Jalur yang payah, dia langsung tidur. Mana ada sisa tidur orang lu? Itu ada yang kalau berapa. Woi, cewek sentih ya? Dek, kari you makan cepat, dak? I love you, mana, dak? Dek, kari you goyang-goyang, dek. Sayang. Ayo. Lah lah lah. Dia wak lah. Iya. Mati. Jalan bikin ada anu ni. Dia wak lah boh dah. Iya. Mana wak selai? Ya. Cuma yang buat tak. Reply. Karena kita berada di puncak Makau Duo. Ramai permisa. Jalilah kau di putara. Oh, lelo lelo. Lelo lelo. Ah, kan. Gagah pemandangannya, Bray. Itu di bawah situ no singkarak Bray. Ah itu bang penitia bang. Ah salam ya bang nak. Saya lihat di YouTube bang. Iya dari Sasta. Sudah terang. Kami Bray di Johor Bray. Eh lo eh lo. Nyok kalau pengen lagu YouTube lo harus tengah tuh. Awak promosian darui. Wah leh. Aduh. Mana cewek itu nak lo? Awak kalau ada cewek baru lah. Kalau luar apa tu luar? Kau juga bang lah. Ya. Ah. Bang tu juga yang ngamek ni ya tu. Ah itu timba balik kadang tu pak. Rumah kadang lo, jalur kadang lo. Biasa bang berani tu di pintu. Ah, awak biasa tukar duduk. Lima pun jalur awak tukar duduk eh. Lai Sumatera yo. Ah, aku nama cendelek. Ah, dapat apa? Ah, tandai wak di Facebook di balai. Hehehe. Dia balai sekarang hidup ku lah. Mau dah balai ku. Kau pak kau baca dia kau punya? Haa. Kau? Oh tak balik kau? Bukan foto pak video pak. Video? Tapi yang malai kau apa? Pulang lah pak lah. Kalau tak teluk dia juga dah pak lah. Bangang tak di Bali dah malam lah pak. Mantap, mantap. Dekat-dekat di Facebook siapa? Posisi tenang. Kalau nak diselihat di channel YouTube ya, Pak. Posisi boleh jatuh. Jatuh tukang bagian tu kan, Pak? Ah, nampaklah. Waktu di Japa, Pak yang terungkang, Pak. Ketahuan. Itu boleh. Ambil, Pak. Ramai. Itu pindah lagi. Dari pindahkan dan memayung. Saya jalannya Bray. Oh. Bakal lah. Kalau lah tekah, kalau payah ada lagi mah. Pambu ya leh. Si Bray ya. Bray duduk. Si Bray. Bray ya. Ada teknik baru. Ada teknik baru. Hei. Ha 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 ha
Guru nak dia majaan bubu-bubu itu. Abi kopling gitu. Saya iyalah kayak ngopling aja. Kalau kopling aja. Kecuali dua tak. Kecuali dua tak lah. Dua tak mana kau?
Nomor harus masuk 2 atau 3 speed sih lah. Kopling lo siap sih. Kalau saat dibantukan baru. Kopling ya. Kalau dikitin lo lah. Apa lagi kelek? Jalannya sih hilang. Kau kalau diajarin sama guru itu ingat. Nah, jangan sopaten kau. Kau beli motor buat kau punahkan aja. Motor ini mahal. Nah, kecuali ada guru. Youtuber, ini ada guruku pakai ATM Pak Beng. Dia berasal dari Bukit Tinggi. Jadi siapa yang punya motor SE, berguru lah sama Ilham Tech. Motornya keren. Ini orangnya Bray. Motornya keren. Dus. Motor orangnya keren. Orang. Cuman jodohnya belum ada. Aduh. Ala di bawah Waktu di Jalo mampe. Di Moro Bungo Betang. Alhamdulillah. Ping tu mie. Anu ada pe undangan. Bray, Bray. Ping tu mie. Ayo. Indah, ini kalau ping tu mie itu Pak Ben, cak tu mana? Gas lo, gas lo. Gas lo wajib tu orang stelo. Undang. Ayo suhu. Kasih sentuh. Kasih sentuh. Mani here. Itu suhu yang kasih sentuh. Guru yang kasih sentuh ya. Op op. Terciduk kau Om, terciduk kau Bray. Kamalai lah butuh. Abu sama dia sih. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Paten. Mantap, mantap. Paten, luar biasa. Eh, Bray, kau ngapain, Bray? Kawan, jangan. Ah, tertungkur kau suhu. Eh suhu, kau tertungkur kan? Ah. Kita main muridnya disiram pakai tanah. Ya. Jadi kualat guru. Pokoknya kau terciduk, Bray. Nyewe jalan corang kurang aja. Kan naik di sini. Kalau barasia indah jadi pelin ni lo. Dah teh. Galak dia. Bagi yang ngoknya dulu. Tidak payah ada kutah pinggang apa kau bangga siangnya bandanya lah. Bucu dia mau dia tidak payah deh. Dah dulu. Dah dulu ya Bray. Close dulu. Mau undak-undak ya. Kita masih di sini, Bray, macet. Masih banyak.
Macet panjang. Itu Om Kumis lagi mau kokok, Bray. Ada juga Om Ganteng belakang, Bray. Nah, maju gitu, Lai. Jangan kalau dimatikan, Bray. Jalan dia. Mio, geser geser, geser, jual dah tu, we malu je, we Bray, jual, jual dah tu, mana YouTube ko, jual dah tu. Antialah dia kau menolong. Antialah dia kau menolong. Lah kau nyurang eh. Tolong nanti. Lah kurang eh. Pentil bisa. Lah kurang eh lah. Lah jadi semua lah. Kalau ada dokumentasi, itu dulu. Kok KLX? Itu apa dong? Pak. Ikut bego reng. Apa aja? Bye bye ya. Galar orang celai. Galar orang celai. Ampun eh. Ampun eh. Galar orang celai bye. Dua. Ah lampu ikat eh. Ampun tak? Kalau ampun kami tolong. Bagaimana ada berada? Ya, kalau ampun kami tolong. Kalau ampun kami tolong. Ya, duit tak bawa anda. Ya. Tadi nak duit menolong nak duit. Kalau minta. Sama yang surang. Sama yang surang. Tak balik lekang le. Kau nak? Kau nak jual anda tu? Munduran dia, munduran dia. Coba aja nak Bray. Mama kan jadi jalur mama. Ya kalau ada orang celai, banyak. Mampu ke Bray? Kalau ampun kami tolong. Pahapannya sangat dia. Ini masih duta dong. Ya. Banyak. Banyak. Pak Bray? Banyak. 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 Nada tolong. Nada tolong tolong. Nada tolong tolong. Banyak. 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 Mampu dia. Di tempat dia level dia. Banyak. Kita jadi jalur mama le. Nah, kesan. Batu kamp. Kalau ampun kami tolong. Banyak. Nah, banyak. Op, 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 op. Oi. Oi, Bray, Bray, ganti pilot, Bray. Indah sampai lah pengakuan lu ampun ya. Ampun, aku lo. Ampun, jangan aku lo. Ampun. Cari kamera. Stelnya kamera, ampun. Ampun, lah. Kan jaleh tu. Banyak. Ya kan lari orang aja lah. Tolong sikit lah. Lost tu. Lost tu je. Kita lelah taruh ni lah. Lost tu lah. Ini itu lah ni bawah eh. Ya, Zed nak lihat dia tu. Yeah.
Ah, banyak. Banyak. Ah, banyak. Ah, udah telur aja. Ah, banyak. Ah. Tambah pengalaman sekali. Ah. Ah, banyak. Turun mana ke Pandero kayaknya satu. Ah, kemarin kayaknya ke satu. Tadi lah minta ampun, kini pura-pura bang lah. Nah, ah banyak, banyak. Kalau dua kalau pia bang lah banyak. Ayo, itu abang kau diribu kau bang jaga kalau orang banyak. Ah, baso dah so, mokok ya, ah mokok banyak. Ayo. Ampun, ampun. Si Parnayo ni lehoy itu. Ya, si Parnayo ni lehoy. Ya, apalagi kita nan dong-dong. Kita masuk ni lehoy je, ada yang apa lah? Hah? Pakai ni perwedi leh. Oi, tu maksudnya tu? Kalau keluar tak apa ya, mah bang? Urang lah macet mana, bang? Hah? Kalau dah kiri sekolahnya. Jalan menurun. Jalan menurun. Apa dah? Panjang. Sekolah. Di mata lo udah kau coba. Pulang liat bang. Ajar liat bang. Mundur liat. Abang kumis kita dari Ciduk. Oleh kamera jahat SPO truck.